dadah jenis metformin anggaran berat sebanyak 75.89 kg boleh dibekalkan kepada 151,780 penagih metformin dalam masa sehari dengan mengambil kiraan penggunaan sebanyak 0.5 gram sehari. Manakala pula dadah jenis heroin base anggaran berat lebih kurang 98.25 kg boleh menghasilkan sebanyak 1,010.57 kg heroin dan boleh dibekalkan kepada 2 juta orang penagih dengan mengambil kiraan penggunaan sebanyak 0.5 sehari. Jadi sedikit dadah ini telah beroperasi selama 6 bulan dan dalam kes pertama bekalan dadah dipercayai dipulihi di kawasan utara Semenanjung Malaysia. Manakala bagi kes yang kedua masih lagi dalam siasatan. Jadi kami yakin dadah tersebut dipasarkan untuk pasaran tempatan kepada pengguna-pengguna di Lembah Kelang. Di pihak polis mengucapkan terima kasih kepada orang ramai yang turut memberi maklumat hingga berjayanya serbuan dan tangkapan yang telah dilakukan ini. MO dia nak memasarkan dadah-dadah ni di pasaran tempatan. Jadi yang kes pertama tu memang jelas kita dapat daripada information kita dan pada hasil berdasarkan kita dapati dadah ini diperoleh pada kuas di utara Semenanjung untuk dipasarkan di pasaran tempatan. Yang kedua ni masih lagi dalam siasatan. Kita nak mengetahui di manakah ni dadah-dadah heroin base dengan dadah-dadah metamfetamin ini diperolehi. Dan kita percayai ini juga untuk pasaran tempatan juga.